kita nampak dia punya slide. Kalau dia dengar, tiba-tiba dia dengar suara kanak-kanak tu, baik kat jelai. Dia ada di sini. Okay. Alright. So, kita pergi chemical kinetic. Okay, so saya dah update modul ni. So, boleh tengok lah dia dekat you punya outer tu. So, kalau tak ada, tak boleh download, nanti beritahu. Dia should be okay lah. So, ada semua nota-nota dia dan example macam biasalah. So, you boleh refer. So, boleh buat dia punya exercise yang ada saya bagi juga. Exercise. Okay, dah ada letak dalam tu. So, by next week lah. So, selalu saya akan bagi macam sampai minggu depan lah dia punya ni kan, hantaran dia. Okay, so yang ada saya buat tu, tapi kalau nak buat semua pun tak ada masalah. Okay, so kalau ada masalah boleh tanya. Okay, so kita pergi ke chemical kinetics. Boleh dengar suara? Okay. Okay, chemical kinetics, bila kita sebut kinetik, dia adalah pergerakan ataupun movement. So, tapi kalau dalam kita punya chemical equation, kita tengok movement tu daripada segi rate dia. Rate tu maksudnya kadar sesuatu perubahan ataupun tindak balas kimia dia, ataupun kita panggil rate of reaction. Okay, so rate of reaction ni, contoh kita ada A ni refer kepada koefisien untuk produk, koefisien untuk setiap ni lah. Kalau sebelah kiri ni adalah reactant, sebelah kanan ni adalah produk dia lah. So A tu contoh macam kita ada macam 2A tambah dengan 3B sama dengan 3C plus dengan 2D. Contoh macam tu lah. So dia punya tu adalah bergantung kepada balance equation dia lah. Alright, so dia punya changing of the concentration over time, dia changing of concentration dia adalah kalau kita refer kepada reactant, dia adalah mestilah negatif. Alright, dan kalau untuk produk, dia adalah kadar dia mesti bertambah. Maksudnya negatif dia disebabkan oleh dia punya reactant tu decrease over time. Okay, so decrease over time, that's why kita letak negatif lah. Alright, so kalau macam dia ada equation macam ni, so dia macam ni adalah dia punya koefisien tu kan. So kena letak macam ni lah, 1 per A. Ataupun kita boleh sebut contoh lah, dia A ni adalah 2. So kita boleh sebut 1/2 of rate of reaction of A. Alright, equivalent to negative 1 over B, rate of reaction of B, plus dengan 1 equivalent to 1 plus 1 over C, rate of reaction of C, dengan plus equivalent to plus 1 over D, rate of reaction D. Okay, because of dia kita tambah ni ataupun dia punya positive sign sebabkan product is increase over time. Okay, so kita punya equation is known as a differential rate equation ataupun pembezaan differential. Alright, kita tengok ni kejap contoh kita tengok dekat dia punya modul ni. Dalam modul ni ni kan chemical coefficient. Okay, dia punya reactant dengan produk. Okay, so dia punya changes of average rate dia, ataupun kita panggil perubahan tu adalah melibatkan changes of mole of reactant per product change of time. So maksudnya dia adalah perubahan mole per A over delta T, dan equivalent to B ni produk lah. So tambah delta mole B over delta T. Okay, so kalau contoh macam ni kan, kalau kita ada graf, kita jumpa balik dalam slide tu. Okay, yang ini kalau kita tengok, yang ini adalah reactant. When we increase the time, kita punya concentration decreases. Tapi kalau product, when we increase the time, the concentration increases. So dia terbalik lah. Okay, so mesti reactant mesti berkurang dan reactant mesti berkurang, produk mesti bertambah. Ini rate of reaction ya. Yang ini kita tadi, yang saya tunjuk tadi lah. So 1 over dia punya contoh macam A per A ni tak payah letaklah 1/1. Tapi kalau macam dia ada 2A equivalent kepada B, dia mesti negatif 1/2 delta A over delta T equivalent to plus 1/1 lah, which is 1 delta B over delta T ataupun rate of reaction B. Okay, so macam ni yang tadi kita tunjuk. Okay, contoh macam ni. Contoh bila you ada satu soalan macam ni, dia akan tanya
write the rate expression for the following reaction in term of the disappearance of the reactant and appearance of product. So ada dua equation kat sini. So you kena tengok dia punya coefficient. Okay, contoh nombor 1 ni semua tak ada kan, semua 1. So just masukkan je lah. Semua yang negatif tu negatif, yang positif tu yang positif. So kalau soalan tu tanya write the rate expression for the following rate of for the following reaction, maksudnya rate expression. So rate expression, so you kena tulis lah reaction rate, semua benda ni, semua yang ada, which is produk belah kanan, yang reactant belah kiri, dan mestilah produk tu positif, reactant tu negatif. Okay, kalau yang nombor 2 ni 4, kita ada 4NH3 plus dengan 5O2 equivalent to 4NO plus dengan 6H2O. Okay, so yang ni kita letaklah 1/4 ataupun 1/4 delta NH3 over delta T equivalent to 1 and negative 1/5, delta O2 over delta T equivalent to 1/4, and O equivalent to 1/6 delta H2O over delta T. So macam itulah. Alright. So, nanti you boleh try lah buat yang ini pula. Okay, so kalau ini, so yang mana yang negatif, sebelah sini lah. Nanti you boleh buat dalam you punya exercises lah. So, you buat ni, based on ni. So, kalau dia tanya expression rate of rate expression, so inilah jawapan dia. So, tak payah fikir pening-pening apa yang kena buat kan. So, rate expression buat ni je. Tak ada nak kena calculation pun. Just masukkan nilai tu lah. Okay. Okay. Ya. Yes. Tapi kalau masa mula-mula tu, you kena tengok balance tak equation dia tu. Itu yang penting dulu. Maksudnya satu equation tu balance ke tak? Sebab dia akan effect daripada segi you punya coefficient tu. Kalau soalan tu dia kata, tapi kadang-kadang selalu dia akan cakap balance the equation first. So benda tu kena based on the balance equation. Okay, so kalau macam contoh dia macam ni kan, and then dia bagi satu macam dia tambah mol jadi 8. So benda ni pun akan bertukar lah jadi 8, dan semua ni akan bertukar juga. Okay, dan maksudnya balancekan balik lah. Contoh lah. Alright. Kadang-kadang dia nak trick sikit je soalan tu. Soalan nampak senang kan. Okay. Alright. So me move to saya. Okay, nanti kita akan tengok dekat ujung. Dia selalunya kita akan tengok daripada dia punya end of dia punya concentration. Untuk sesuatu tindak balas tu, kita akan tengok dia punya final punya concentration lah. Alright, maksud kita nak menentukan sesuatu tu ada beberapa faktor. Kita nak masuk ni. Okay, kita masuk. Okay, lagi satu, kalau dia cakap, okay, contoh dia kata dia bagi reaction rate untuk O2 contoh macam tu kan. So dia kata rate of reaction O2 dia adalah dekat bahagian sini tau. Macam dia kata rate of reaction of O2. So dia bukanlah total up tu adalah reaction of O2. Kalau dia cakap rate of reaction O2, so benda tu refer kepada ini sahaja, tak termasuk dengan over 2. So kalau you nak kira balik yang the actual punya untuk persamaan ni, so you kena balik negatif 1/5 ni lah, darab dengan apa yang dia bagi. Tapi nanti kita contoh dia. Okay. Okay, satu reaction tu bergantung kepada dia punya reaction tu bergantung kepada reactant lah. Sebab maksudnya kalau tak ada reactant, dia takkan ada produk. Dia bukan maksudnya sesuatu tindak balas tu memang bergantung sepenuhnya kepada kita punya reactant kita. So that's why kita akan dapat kita punya produk. So kalau kita tengok dia punya reaction is rate is directly proportional dengan A dengan B. A dengan B ni adalah reactor lah. So M dengan N ni dia punya order, kita panggil order of reaction. Nanti kita akan tunjuk macam apa guna dia punya, macam mana order reaction tu kita dapat. Okay, the reaction rate kalau kita buatkan dalam persamaan, rate sama dengan K. K adalah constant dia. So A
power of M dengan B power of N. Okay, itulah masa itu adalah K adalah rate constant. Kita panggil rate constant itu adalah K. Alright, M and N adalah refer to the order reaction for both reactant. Okay. Apa benda tu? What is that? Oh, mama punya tu sayang. Bagi sini. Ya, ya. Ini dia punya order ataupun kita panggil macam mana tindak balas tu berlaku. Maksudnya kalau kita ada reaction, kita punya produk apa dah. Kita punya reactant tu, kalau kita tambah dia punya concentration, apa akan jadi dekat dia punya rate of reaction tu. Macam mana kadar tindak balas tu berlaku macam mana. Contoh, kalau contoh you ada A. Kalau A ni kita katalah A ni 1 molar per second atau molar per second. Molarity 1 molar per second. Molar dia ada kacau kat sini. So, yang apa tu? Apa jadi dekat rate dia? Maksudnya apa jadi dekat kadar dia? Nanti saya tunjuk sekejap. Nak sampai dah. Okay, sekejap. Okay. So, nanti kita tunjuk macam mana dia berubah. Dia ikut kita punya concentration ataupun kita punya kepekatan sesuatu reactant dan apa jadi kepada tindak balas tersebut. Macam mana? Bila dia bertambah 2, apa jadi dekat dia? Bertambah juga ke? Tak berubah ke? Okay. Alright, sama yang saya tunjuk yang tu. Okay, dia punya order ni is the power which the concentration of reactant is raised in the rate equation. Maksudnya apakah power macam kuasa kepada concentration tu. Maksudnya apa kita nak cakap ayat dia? Power which the concentration of the reactant is raised in the. Maksudnya how the related of power the concentration will affect the rate of reaction in this chemical equation lah. Okay, contoh macam ni. Okay, kalau dia tanya apa itu overall order reaction, kita kena tambah M tambah N, which is dia punya order ni. Contohlah ini 1, ni 1. So, total ni akan jadi 2. Kalau ni 2, ni 1, dia jadi 3. Kalau 2 tambah 2, 4 lah dan seterusnya begitulah. Maksudnya kita akan tambah dia punya overall order of reaction. Okay, itu untuk nanti kita tengok. Ini untuk final N dia lah. Okay, the larger the K. Okay. Dia dalam ni kita panggil molar ataupun ialah mol per liter. Kita panggil dia punya unit dia mol per liter, which is sama dengan kepekatan molarity. So unit dia molar lah. Okay. So, dia punya nanti bila ada satu contoh macam kita ada dua reactant. Satu reactant tu bila kita tambah reactant ni reactant tu dia punya rate of reaction dia akan bertambah 2 kali ganda ataupun 3 kali ganda ataupun 4 kali ganda. Itu bergantung kepada dia punya order dia. Kalau order dia 2, so yang itu akan jadi 4 kali ganda. Kalau order dia 1, dia akan naik 2 kali ganda je punya rate dia. Okey, tak apa, nanti kita tunjuk. Dah nak sampai dah. Dia lebih kepada macam geometrik punya sikit lah. Dia macam macam janjang geometrik sikit. Dia tak arithmetic. Dia untuk yang untuk order ni dia geometrik. Dia punya dia kena ada kuasa lah. Power of and power. Dia pakai power. Okay. So kalau kita tengok sini tadi, kalau dia kata the greater the K, the greater the rate. Semakin lajulah dia punya dia punya rate of reaction. So kalau itu bergantung, K ni bergantung juga kepada power of the M dengan N tu tadi. Okay. So macam ni kita nak tengok, kita kena tengok by experiment. So memang kita kena buat by experiment lah baru kita nampak. Okay, eksperimen tu kita boleh tengok dia punya faktor yang affect the rate of reaction, chemical of reaction, dia adalah first kali yang paling penting adalah reactant concentration. So semakin pekat, semakin cepatlah proses tu berlaku ataupun kadar untuk mempercepatkan sesuatu reaction lah. Okay. And then temperature. Temperature tu one of the yang
penting lah faktor. So kalau kita reactant ni mungkin kita concentration sama, tapi kita tingkatkanlah salah satu dia punya temperature. So temperature always increase the reaction of rate lah, rate of reaction kita. Action of catalyst ataupun dalam bahasa Melayunya kita panggil pemangkin. So setiap eksperimen ada yang boleh pakai pemangkin, ada yang tidak, ada yang boleh ada catalyst, ada yang tidak lah. So kalau kita ada catalyst, maksudnya kita macam kalau contoh lah kita dalam industri kan, kita punya reactant tu concentrationnya itu yang paling high kita boleh dapat. So apa yang kita boleh buat, kita boleh present of the catalyst, macam kita tambah pemangkin sebab kita nak jimatkan cost kan. So better kita pakai catalyst instead of kita pakai higher punya ataupun macam high concentration lah of the chemical tu. Okay, and then surface area pun ni contoh katalah kita larutkan gula, kita pakai yang powder dengan kita pakai yang gula batu. So of course yang powder lebih cepat dia punya reaction compared to yang gula batu tadilah. Okay, alright, so macam ni kita nak tengok, kita tengok dia punya daripada segi observation. Kalau kita buat dalam eksperimen, kita tengok dia punya observation tu. Observation ni kita tengok daripada reduction of the mass reactant. So semakin cepat dia berkurang mass reactant dia, semakin cepatlah kita punya rate of reaction kita tadi. Maksudnya kalau makin cepat dia berkurang, maksudnya kita punya reactant tu cepat je habiskan. Itu maksudnya kita punya rate of reaction atau chemical reaction kita rate dia tinggi lah. Alright, kalau makin lambat dia nak habiskan, itu maksudnya kita punya kita punya chemical reaction tu slow lah. Okay, and then the increase in the mass of the product. So kita pun tengok dia punya increase mass of the product. So semakin cepat penghasilan produk kita ataupun semakin tinggi kita punya mass of product kita, so semakin tinggilah kita punya rate of reaction kita. Selalunya benda ni macam kita nak menghasilkan sesuatu bahan lah, macam kita nak mass banyak kan. So kita kena cari macam mana cara nak tingkatkan rate of reaction. Macam tadilah dia punya faktor-faktor tadi kan. And then product of the precipitate, apa yang dihasilkan selain daripada produk yang dihasilkan. Maksudnya contoh dia ada side macam maybe ke H2O atau maybe carbon dioxide, right, to relieve of gas. Okay, dia punya reaction tu kita boleh tengok lah. Selain daripada produk actual yang kita nak hasilkan tu, dia punya side produk yang ada lah. Okay, when a reaction occur, the quantity of the reactant decreases while the quantity of the product increases. So lah macam saya cakap, tempat dia negatif sebab dia decreases kalau product increases. Okay, ni yang tadi saya tunjuk. Okay, dia punya ni adalah data mol per reactant per data time. Itu yang tadi yang saya tunjuk dalam tu tadi. Okay, dia punya unit untuk kita punya rate tu, yang bahagian ni, yang change of mole ni adalah unit dia mol per liter ataupun molar. Molar tu adalah unit kepada molarity, tahu kan, kepekatan sesuatu. Macam kita contoh kita ada asid dengan gas tu, dia punya unit tu adalah molar kan. So berapa kepekatan dia, kita sebut this is 0.1 molar macam tu kan, macam asid dari tu kan. So bila kita bagi dengan delta T, dia jadi over, dia akan jadi per per S ataupun kita panggil molar per second. Alright, molar per second dia unit dia. Okay, okay, macam ni yang tadi graf tadi. Okay, contoh kita ada C4H9Cl ni. So dia adalah reactant ataupun produk. Reactant, yes, good, reactant. Okay, sebab dia decreases over time. Maksudnya semakin tinggi masa yang berlalu, semakin rendah dia punya concentration. Okay, okay, ni yang tadi lah. Alright, dia punya factor tu tadi. Temperature of reactant, powder tadi kata powder is faster than the large block. Dia punya surface area, presence of catalyst. Okay, okay. Determine the kinetic rate ni macam mana kita nak kira. Okay, so kita macam nak kira. So kita akan kira dia punya time interval between 2 points of time.
So any given time. So macam contoh macam ni, kalau kita ada graf kita, so dia sudah kata kena buat eksperimen. So kena buat eksperimen. So dia buat eksperimen, contohnya eksperimen kita. So kita akan tengok dia punya data T tu bergantung kepada dia punya rate dia. So you boleh tengoklah rate initial time dia. Maksudnya kita ambil sesuatu ni kan, change of time kat sini. So dia punya ni rate dekat sini adalah, dia kira kat sini 2.96 darab dengan 10 kuasa negatif 5 per second. Alright, yang ini pula dekat 200 second tu dia kira slope. So kena ambil tangent lah dekat sini. Sebab graf dia adalah not straight. Okay. So kalau kita ada macam macam graf yang itu yang you baru buat tu kan. So kena straight. Dia tak boleh dia punya tu. So you kena buat straight line. So cari the best line yang you boleh dapat lah. Macam tu. Okay. So ini dia punya tangent dia akan different. Sebab dia punya it's not a straight line. So not the not is like the linear lah. Dia punya graf dia tak linear. So it differ from satu point kepada satu point yang lain lah. So you kena kira slope of tangent. Okay, ini boleh guna masa you buat graf lah. Okay, okay, ini contoh yang tadi lah. Dia punya tu bila dia kata rate expression kan. So you kena buat macam ni. So ini tak ada semua satu kan. So dia just buat yang ni lah. Okay, so kalau macam ni contoh. Okay, ni sekarang soalan yang tadi tu. Okay, macam mana kita nak kira M dengan N tu? Okay, dia kata M is a reaction order for the both reactant. And the reaction become 0 order, 1 order, 2 order, 3 order sampai banyak lah boleh. So kita akan tengok macam ni kalau dia 0 order macam mana dia akan jadi. Okay, dia kata zero order reaction occur if the changes of the concentration of the reactant produce no effect. Maksudnya kalau dia sesuatu reactant tu dia punya M ataupun N dia kosong, maksud dia bila dia berubah ataupun concentration dia bertambah, dia takkan memberi efek kepada kita punya rate of reaction. Okay, maksudnya kalau contoh you naikkan contoh daripada 1 molar molar kepada 2 molar, kita punya rate of reaction 1 molar per second jadi 1 molar per second juga. So dia tak ada reaction. So bila dia tak ada reaction ataupun tak ada effect kepada kita punya rate, maksudnya dia adalah 0 order. Okay, kalau yang first order pula, maksudnya M ataupun N dia tu sama dengan 1, salah satu lah. Alright.